Ada satu perkara yang kita nak kongsi pada semua ni, kalau mungkin dah bersedia untuk kita nak dapatkan apa agaknya pengisian untuk jelajah Melinia. Okey, kita akan cuba dapatkan apa agaknya yang akan diperkongsikan melalui jelajah ini. Tetapi kita berikan tumpuan terlebih dahulu untuk satu bingkisan apa ni? Angkatan Tentera Malaysia. Masih lagi dalam kita meneruskan semangat ini ataupun sambutannya, kita saksikan satu bingkisan berkenaan Hari Angkatan Tentera Malaysia. Selamat pagi Malaysia. Meliputi tiga cabang ketenteraan utama iaitu Tentera Darat Malaysia TDM, Tentera Laut Diraja Malaysia TLDM dan Tentera Udara Diraja Malaysia TUDM. Angkatan Tentera Malaysia ATM merupakan barisan utama pertahanan negara dari ancaman yang mengganggu-gugat ketenteraman negara. Sejarah moden ATM bermula dengan pengambilan 25 orang pemuda Melayu sebagai skuad percubaan Regimen Askar Melayu pada 1 Mac 1933. Regimen ini terus berkembang menjadi satu batalion penuh yang dikenali sebagai Batalion Pertama Regimen Askar Melayu pada 1 Januari 1938. Tentera Laut Diraja Malaysia bermula dari pasukan simpanan sukarela Tentera Laut Negeri-Negeri Selat pada 27 April 1934 di Singapura. Selepas penubuhan Malaysia pada tahun 1963, ia dikenali sebagai Tentera Laut Diraja Malaysia. Titik mula Tentera Udara Diraja Malaysia TUDM ialah dengan penubuhan pasukan sukarela Tentera Udara Negeri-Negeri Selat SSVAF oleh British pada tahun 1936. Tentera Udara Diraja Melaya ditubuhkan dengan rasminya pada 2 Jun 1958. Bintang pecah 14 melambangkan 14 buah negeri di dalam Malaysia. Manakala, keris pula memperlihatkan lambang kepahlawanan orang Melayu di semenanjung Malaysia. Parang Sarawak yang digandingkan dengan keris melambangkan semangat juang yang turut dikongsi oleh pribumi dari Sabah dan Sarawak bagi mempertahankan negara. Burung Helang mewakili Tentera Udara Diraja Malaysia dan Sau memperlihatkan elemen Tentera Laut Diraja Malaysia yang sentiasa mengawal perairan negara. Sesungguhnya, ATM terus komited dalam menangani keganasan yang meruntuhkan kedaulatan negara. Kesiapsiagaan yang tinggi, anggota yang dilatih dengan teliti dan aset terkini, ATM sedia berjuang. Selamat Hari Angkatan Tentera Malaysia.